Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Jadi bersama dengan saya pada hujung minggu ini ialah Datuk Dr. Chong Chi Kiong, Dr. Nohayati Rusli, Dr. Hisham Shah dan Datuk Dr. Nohizan. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 35 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 7,346 kes, iaitu bersamaan dengan 86.9% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 14 Jun 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 8 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,453 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 telah kurang daripada 1,000 kes, iaitu 986 kes, dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan daripada 8 kes baru yang dilaporkan hari ini, 2 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara, melibatkan bukan warga negara yang merupakan pemastautin tetap. Daripada 6 kes penularan dalam negara, 4 kes adalah bukan warga negara, manakala 2 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia. Kesemua 4 kes jangkitan dalam negara di kalangan bukan warga negara adalah daripada kluster tapak pembinaan Kuala Lumpur 2. Keempat-empat kes adalah warga Bangladesh. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara iaitu 2 kes adalah seperti berikut. Yang pertama, 1 kes saringan clinical case influenza like illness di Bintulu, Sarawak, iaitu melibatkan seorang pelajar politeknik. Yang kedua, kes saringan pusat jagaan warga emas di Melaka Tengah. Sehingga kini, sebanyak 4 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan tiada kes yang memerlukan bantuan pernafasan. Duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 1 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 121 kes, iaitu bersamaan dengan 1.43% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-121, iaitu kes 7,468, merupakan lelaki warga negara India, orang kena tahan di depo tahanan Immigration Bukit Jalil. Beliau berumur 67 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi, penyakit jantung dan penyakit buah pinggang. Beliau telah didapati tidak sedarkan diri di depo tahanan Immigration Bukit Jalil dan telah segera dibawa ambulans ke Hospital Chancellor Tuanku Mukhris Universiti Kebangsaan Malaysia. Beliau disahkan meninggal dunia pada 12 Jun 2020 dan saringan ujian COVID-19 didapati positif dan keputusan penuh berdasarkan masih dalam proses siasatan. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada keluarga beliau. Pada hari ini, iaitu 14 Jun setiap tahun, seluruh dunia menyambut Hari Penderma Darah Sedunia. Hari ini merupakan hari yang amat bermakna bagi penderma darah, penganjur kempen derma darah dan kita semua. Peranan penderma darah dan penganjur kempen derma darah adalah amat besar. Melalui sumbangan mereka inilah ramai nyawa insan dapat diselamatkan. Secara purata, sebanyak 2,000 beg darah telah didermakan oleh rakyat Malaysia, digunakan untuk membantu 1,000 pesakit setiap hari. Kementerian Kesihatan amat berbangga dan berterima kasih kepada rakyat Malaysia yang menderma dan menyumbang kepada aktiviti pendermaan darah. Kementerian juga mengalukan orang ramai agar terus tampil menderma darah serta menganjurkan kempen derma darah. Dengan itu, bagi pihak Kementerian Kesihatan Malaysia, saya ingin mengucapkan selamat Hari Penderma Darah Sedunia kepada semua penderma darah dan penganjur kempen derma darah di seluruh negara.
Save blood saves life. Give blood and make the world a healthier place. Orang awam secara amnya juga sentiasa diingatkan untuk sentiasa mengamalkan nasihat Kementerian Kesihatan yang kerap kali, iaitu elakkan 3S ataupun 3C, iaitu elakkan kawasan yang sesak, crowded place, elakkan kawasan yang sempit, confined space, dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat, close conversation. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, wash. Sangat digalakkan memakai alat penutup hidung dan mulut, face mask di tempat awam atau jika bergejala, wear. Dan warn iaitu amaran daripada kementerian bagi yang lebih konsep peringatan seperti elak bersalaman dan bersentuhan, amalkan etika batuk dan bersin dengan betul, dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Selain itu, sentiasa diingatkan kepada SOP, iaitu S, syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah PKPP. O ialah orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, bayi, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala, dikendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan sosial, diamalkan pada setiap masa, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan yang sewajarnya adalah dilaksanakan secara berterusan. Dimaklumkan rumusan kes kluster COVID-19 untuk kluster perhimpunan di Masjid Sri Petaling. Bilangan sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 41,833 sampel. Bilangan kes yang positif kekal 3,375. Kes yang masih aktif adalah 153 kes, iaitu ada pengurangan 19 kes. Kes yang sembuh ialah 3,188, iaitu ada pertambahan 19 kes, menjadikan jumlah peratusan ialah 94.46%. Kes kematian kekal 34 kes, iaitu bersamaan dengan 1.01%. Kluster perhimpunan di Masjid Sri Petaling telah melibatkan 5 generasi dan pada hari ini tiada pertambahan kes. Dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 429 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 14 Jun 2020, iaitu ada pertambahan 1 sekolah tahfiz pada hari ini. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang dikenal pasti adalah 23,009 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 17,477 individu bersamaan dengan 76%. Jumlah kes yang positif ialah kekal 718 kes, iaitu 4.1%. Mereka yang bergejala kekal 98 kes, iaitu 13.6%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 620 kes, iaitu 86.4%. Dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 449 pasar di seluruh negara sehingga 14 Jun 2020. Jumlah peniaga, pekerja dan lain-lain yang dikenal pasti ialah 44,502 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 33,743 individu bersamaan dengan 75.8%. Jumlah kes yang positif kekal 275, iaitu bersamaan dengan 0.8%. Mereka yang bergejala kekal 38 kes, iaitu 13.8%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 237 kes, iaitu bersamaan dengan 86.2%. Dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 411 pusat jagaan warga emas sehingga 14 Jun 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang dikenal pasti ialah 17,299 individu.
jumlah sampel yang diambil ialah 15,452 individu, iaitu bersamaan dengan 89.3%. Jumlah kes yang positif ada pertambahan 1 kes di Melaka Tengah, menjadikan jumlah terkini ialah 29 kes bersamaan dengan 0.2%. Mereka yang bergejala adalah 4 kes, iaitu 13.8%. Mereka yang positif dan tidak bergejala ada pertambahan 1 kes, menjadikan jumlah kes 25 pada hari ini, iaitu bersamaan dengan 86.2%. Dimaklumkan laporan rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara dari 3 April sehingga 14 Jun dan didapati positif COVID-19 adalah seramai 589 kes. Pada hari ini ada pertambahan 2 kes, iaitu kedua-dua dia melibatkan bukan warga negara tetapi pemastautin tetap yang pulang daripada negara Pakistan. Dimaklumkan juga laporan jumlah kumulatif ujian COVID-19 untuk warga asing setakat 14 Jun 2020 adalah 50,433 individu. Jumlah kes dikesan positif adalah 2,470 kes, iaitu ada pertambahan 6 kes pada hari ini. Daripada jumlah 2,470 kes yang positif, 558 kes masih diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Pun begitu, tiada kes dirawat di unit rawatan rapi. Jumlah kes kematian ada pertambahan 1 kes pada hari ini, menjadikan jumlah keseluruhan 5 kes kematian, iaitu bersamaan dengan 0.2%. Laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 14 Jun 2020, kluster yang terlibat ialah kluster tapak pembinaan Kuala Lumpur 2, iaitu ada pertambahan 4 kes. Keempat-empat kes melibatkan bukan warga negara, iaitu warga Bangladesh, dan menjadikan jumlah keseluruhan 72 kes. Dan 71 kes melibatkan bukan warga negara. Dimaklumkan laporan daripada Hospital Sementara MAIPS, terdapat 316 kes yang diasingkan dan diberi rawatan. 310 tiada gejala dan 6 kes ada gejala. Dan 315 adalah bukan warga negara dan seorang warga negara Malaysia. Setakat ini jumlah kumulatif kes dirawat dan diasingkan di Hospital MAIPS adalah 1,358 kes. 1,042 kes telah pulih dan dibenarkan discharge setakat ini, iaitu bersamaan dengan 76.7%. Dimaklumkan kapasiti harian 53 makmal COVID-19 setakat 13 Jun 2020. Jumlah kapasiti maksima adalah 34,951. Jumlah ujian seharian semalam ialah 9,279, iaitu 27%. Tetapi data yang diterima belum lengkap daripada makmal swasta pada hari ini. Dilaporkan juga jumlah kumulatif pesakit disaring dan diuji sebelum menjalani pembedahan, iaitu pre-op testing di Hospital Kementerian Kesihatan Malaysia adalah seramai 27,044 pesakit dan didapati 15 pesakit adalah positif COVID-19 bersamaan dengan 0.1%. Juga laporan jumlah kumulatif ujian rapid test kit antigen setakat ini adalah 17,955 ujian dan 84 ujian didapati positif, iaitu bersamaan dengan 0.5%. Pada hari ini dapat saya rumuskan 8 kes positif dilaporkan, iaitu 2 kes adalah bukan warga negara tetapi pemastautin tetap yang pulang daripada Pakistan dan kedua-dua dia tidak bergejala. 6 kes penularan tempatan yang mana 4 kes adalah saringan ulangan pekerja kluster tapak pembinaan Kuala Lumpur 2 dan kesemua 4 kes adalah warga Bangladesh dan tidak bergejala. 2 kes adalah warga negara, iaitu seorang pelajar politeknik yang ada gejala demam dan sakit tekak dan dimasukkan ke hospital untuk pengasingan dan rawatan. Seorang lagi ialah warga emas berumur 80 tahun dikesan positif di Melaka Tengah dan tidak bergejala. Beliau dikesan daripada saringan ke atas mereka, iaitu di Pusat Jagaan Warga Emas
ke atas, iaitu sebahagian daripada saringan sasaran Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan saya buka kepada sebarang pertanyaan, dipersilakan. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Umum mengetahui bahawa dengan bermulanya PKPP pada 10 Jun lalu, ia bermakna semua orang awam kini bertanggungjawab sebagai frontliner sebagai memastikan rangkaian jangkitan wabak COVID ini dapat diputuskan dan memastikan kawasan mereka, terutama zon hijau, tidak berlaku peningkatan kes positif secara mendadak. Okey, soalan saya, apa nasihat dan mungkin garis panduan yang boleh diamalkan terutama dalam kalangan pemimpin setempat seperti ketua kampung, tuai rumah ataupun jawatankuasa penduduk dalam memastikan kawasan masing-masing selamat? Kemudian doktor boleh tak tahu update untuk kes di Negeri Sembilan semalam yang kunjung-mengunjung tu, serta update kes positif dan kematian di rumah yang di Sabah? Terima kasih. Okey, terima kasih. Jadi kalau kita lihat semalam, untuk pemekasaan komuniti, iaitu ialah tindakan kita nasihatkan kepada rakyat Malaysia untuk bertanggungjawab, iaitu tanggungjawab sosial bersama, dan juga mematuhi SOP yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan. Dan apa yang penting ialah kita kena amalkan cegah dan didik, iaitu menggunakan maklumat yang terkini di Kementerian Kesihatan untuk pencegahan, langkah-langkah pencegahan dan juga pendidikan dalam komuniti tersebut. Yang kedua, yang pasti kadang-kadang kita tahu, tapi yang lebih penting ialah amalkan. Contohnya kerap mencuci tangan, menggunakan mask di kawasan awam dan juga menjaga kebersihan diri. Dan kita kena patuh kepada segala SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan, dan kita juga kena pantau sama ada diamalkan di komuniti tersebut. Inilah nasihat daripada Kementerian Kesihatan, dan setiap hari kita menasihatkan supaya elakkan pada 3S dan juga amalkan 3W. Jadi saranan Kementerian Kesihatan mudah, tetapi mungkin sukar diamalkan. Jadi yang penting ialah budaya kita kena berubah, kita kena amalkan apa yang disarankan oleh Kementerian Kesihatan. Yang tu untuk yang soalan pertama. Yang soalan kedua iaitu melihat kepada maklumat terkini berkaitan dengan kes positif kunjung-mengunjung. Setakat ini ada 2 kes yang kita dapati positif, tetapi siasatan masih dijalankan, iaitu mereka kes malam terdedah pada kes yang kontak positif. Jadi dalam kluster tu ada 2 kes dah sekarang ni. Tapi setakat ini tak ada kes yang tambahan yang positif lagi. Kita akan melihat kepada kes tersebut. Kontak rapat kepada kes 7,756 adalah seramai 43 orang. Jadi kita masih menjalankan siasatan, dan 42 setakat ini adalah negatif, dan yang positif seorang itulah yang kes 8,439. Jadi kita akan kontak rapat telah pun diasingkan, dan kita masih dalam menjalankan siasatan tersebut. Yang soalan ketiga ialah yang kematian semalam di Sabah yang di Sabah masih kita menjalankan siasatan, dan kita memberikan masa mungkin sehari 2 lagi untuk dilengkapkan laporan sebelum dikemukakan kepada Kementerian Kesihatan. Datuk, soalan saya ni, adakah KKM akan kembali aktif memantau perokok yang merokok di dalam premis kedai makan, sebab memandangkan sekarang ni kes penularan dah berkurangan dan permis kedai makan pun sudah kembali beroperasi. Sebab daripada pemerhatian saya, ramai perokok yang masih merokok di kedai-kedai makan, dan itu sangat menjengkelkan lah. Terima kasih. Terima kasih. Jadi dari segi pemantauan, KKN tak pernah pun kurang pemantauan dari segi untuk pastikan mereka tidak merokok di restoran dan sebagainya. Tapi apa yang KKM perlukan ialah kerjasama daripada rakyat Malaysia dan juga majikan dan tuan kedai, pastikan pengunjung tidak merokok di restoran dan sebagainya. Jadi ini juga salah satu daripada pemekasaan komuniti untuk melaksanakan tindakan yang disarankan oleh Kementerian Kesihatan.
question. Yeah, my first question is: United States is still in serious pandemic, and some Europe countries also in pandemic, and as well in the chaos. And China, the capital of China, Beijing, now is facing the new wave. So, what's your prediction and analysis on the global pandemic situation, and what will the situation influence on Malaysia? Thank you. Thank you very much. We are following the situation, global situation, very closely, and certainly there's an increase of cases in other countries. But what is more important for Malaysia is that first, we need to strengthen our border. So our border control has to be strengthened from time to time. Even now, we are under recovery MCO, movement control order, but we are still strengthening our border. So if we can do that, then we can assure those coming to Malaysia, then citizens coming back to Malaysia, then we have to quarantine them, and we isolate them and we quarantine them, and we swab them as well. So to make sure that there's no infection from outside coming into Malaysia. So that is what we have been doing so far. But more importantly is that we need to control the local transmission. This is all the initiative we have done from MCO, EMCO, as well as we are looking into CMCO, and now we are looking into RMCO. This is to contain the infection locally. So if we can contain the infection locally, and if we can control our border, then I think we can control the virus in this country. But more importantly is that the strategy that we have, it works, whereby we started with MCO, and we adopt this targeted approach to the locality as well as our high-risk group. So we identified 9 high-risk groups that we continue to do the surveillance. So we will enhance our activities locally and make sure that our surveillance will be improved, and our testing has increased from 1,000 in January to almost 34,000 now. So although our cases is less now, but our activity of surveillance and testing will continue. So if we can detect a cluster, for example, then our EMCO activities will be implemented. For example, even though we are in RMCO, recovery MCO, but if there is a cluster of outbreak, then we will implement our enhanced MCO in that region or in that place, and make sure that we screen everyone. And there are 2 things that we have done it differently from other countries. Number 1 is that when we identify someone positive, whether it's asymptomatic or mild symptom, we will isolate them and treat them in our hospital. If they are asymptomatic, we also will isolate them in our hospital. Second is that those Malaysian returnees coming home, we make sure that we quarantine them. In the past, we started with quarantine at home, then we have a compulsory quarantine in our quarantine center. Now we are going back at home again, but it's still compulsory quarantine for 14 days. Then we will do the swab day 1 and day 13. And if they are positive, we will isolate them. If not, after the 13th day, then we will issue them a certificate that they are free back to the community. But how about the food safety, especially the imported fresh food? Because in China's Beijing second wave, it is estimated maybe some fresh fish food has some problems. So far, we have no issue with fish because when we cook our food, then the virus probably, we have not heard of a transmission from the virus from the food. So because we cook our food, so the heat itself will kill the virus. So I think we have no reports with regards to transmission from the food intake. So, but more importantly is that for us to take all the precautionary measures and maintain a good personal hygiene. Yeah. So my second question is, could you tell some details about the cooperation in vaccine research with China, especially the third clinical stage? Thank you. We have started the discussion in terms of the collaboration between Malaysia and China, and our CRM as well as the companies in China also have started the discussion. But in China, they are doing the phase 1 and phase 2 clinical trial.
So the report will be ready, maybe was told probably in November or December. So in phase 3 clinical trial, if the report is favorable and feasible, we will volunteer Malaysia as a country to do the clinical trials in this country. Dr. DG, we understand that those Malaysians come back from overseas, they are quarantined at home, and Dr. has advised that they have to stay in confined room, not coming out exposed to family members. But would KKM consider testing the family members if they are positive, because we might not know whether they accidentally has exposed to family members? Thank you. Certainly, when we advise them to confine in the room, for example, the onus is on them to prevent and the infection or even exposure to the family members. So if they are positive, for example, from our screening, or during the 14 days period, if they have fever and symptoms, then they call us, we will do the testing as well. Not necessarily the 13th day. So our basic requirement is the day 1 and day 13. But in between, if they have symptoms, they can call us, and then we come over and we do the test. If they are positive, then the whole family will swab them as well. So this is a part of our exercise, and also we will make sure that they will be isolated in the hospital if they are positive. But today they are negative, and some other countries, even though they are positive, asymptomatic or mild symptom, they are quarantined at home and they have been treated at home. But here in Malaysia, they are positive, we will quarantine them in our hospital even though they have no symptoms. So that is the difference that we observe, what we do here differently from other countries. Datuk, ada seorang pemilik Facebook dengan nama Raja Aziz Raja Ryan memuat naik status terdapat pelajar tahfiz Negeri Sembilan daripada kluster Sendayan yang didapati positif dan pulang ke kampung di Alostar, Kedah. Dan pemilik Facebook ini juga berkongsi bahawa pesakit ini dimasukkan ke Hospital Sultanah Bahiyah dan sebelum ini telah pergi sembahyang Jumaat di sebuah masjid. Jadi sejauh manakah kesahihan maklumat yang dikongsikan ini, dan ada apa-apa maklumat terkini daripada JKN Kedah? Terima kasih. Pasti kalau kita lihat kepada pelajar tahfiz, jadi kita dah kenal pasti sekolah-sekolah tahfiz, iaitu lebih kurang 120 sekolah tahfiz, dan kita bekerjasama dengan PDRM, dan kita pelajar-pelajar tersebut telah pun didaftarkan. Jadi kita menjalankan kontak ataupun kontak tracing kepada mereka. Dan ketika MCO, mereka telah pun pulang pada rumah masing-masing. Jadi sampai hari ini pun kita ada nama, kita tahu di mana mereka, kita akan menjalankan contact tracing. Dan sekolah tahfiz ataupun pelajar tahfiz adalah salah satu kumpulan sasaran daripada yang kita telah kenal pasti, dan kita akan menjalankan saringan untuk mereka. Dan yang pasti bukan kita nak stigmakan mereka, tetapi nak pastikan yang mereka tu tak ada virus tersebut. Ini adalah kerana kita dapati 120 pusat ataupun sekolah tahfiz telah dikunjungi oleh jemaah tabligh lebih pada 5 kali ke pusat tersebut. Jadi yang kita kena pasti ialah pelajar-pelajar tersebut, dan kita menjalankan saringan, dan setakat ini kita dapati saringan kita telah membawa kepada 4.1% kadar jangkitan positif di kalangan mereka. Kalau kita lihat pada keseluruhannya, jangkitan kita sekarang ini hanya 1.3%. Iaitu setakat hari ini kita ada 8,453 kes yang positif. Daripada saringan kita 651,344 kes yang kita telah saring. Jadi ini menunjukkan saringan pada keseluruhan ialah hanya 1.3%. Tetapi di kalangan pelajar tahfiz adalah 4.1%. Jadi saringan akan tetap dijalankan, tetapi apa yang dimuat naik di Facebook tu tak benar. Jadi kita tak ada pun laporan kes tersebut. Tetapi apa yang pasti, kita masih menjalankan saringan berterusan. Assalamualaikum Datuk. Untuk kes kematian yang terbaru ni, berapa ramai kontak rapat ataupun yang terdedah kepada mangsa? Jadi kita sekarang ni hanya dalam siasatan kita. Jadi kita akan lihat kepada kes ataupun OKT yang lain yang ditahan bersama dalam satu sel. Jadi mereka akan diasingkan dan akan dijalankan proses
untuk kita mengenal pasti sama ada yang lain terdedah ke tidak. Ini siasatan sedang dijalankan. Jadi sama ada jangkitan ataupun ada jangkitan lain daripada COVID-19 kita pun tak pasti. Yang pasti dia ada penyakit comorbidity. Itu macam kita bincangkan dulu, kalau seseorang tu COVID positif tetapi dia meninggal dunia sebab dia gantung diri contohnya. Jadi sebab kematian gantung diri ke ataupun COVID. Ataupun dia bawa kereta, dia COVID positif tapi bawa kereta dia accident. Tapi kita bila swab positif, jadi kematian, punca kematian tu apa? Adakah sebab dia penyakit COVID tu ataupun ada punca kematian yang lain. Jadi siasatan sedang dijalankan. Jadi kita dah ambil swab kita untuk dan sebagainya untuk kita melaksanakan ujian-ujian sebelum kita boleh memberi laporan yang lebih tepat tadi. Okay, kalau tak ada soalan lagi, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir pada petang ini. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.